untuk mati ya. Iya kak. Jom ikut kakak. Kita mana nih kak? Masuk je lah. Masuk. Cuy, masuk. Okay, sekarang buka mata. Tadaaa! Surprise! Wah! Ini! Besarnya bilik ni kak! Besarnya cantik tak? Macam rumah ini dah. Ya ke? Haa. Haa, ni dia suka tak kata-kata semua ni? Tapi suka. Tapi sikit-sikit juga. Tengok ni ada kamu. Cuma mental. Ada selesa kan kat sini? Haa, selesa tapi... Siapa? Nani tak sukalah katun-katun ke? Ni tak suka ke katun-katun ni? Alah, penat aku buat. Sebenarnya dulu anak Datin Mazia, tengkumu ni suka sangat dengan katun-katun ni. Betul. Semua suka dia suka. Ya ke kak? Minta maaf kak. Alah, takpelah kalau Nani tak suka, akak boleh ubah. Nani nak apa? Cakap je. Flower ke? Tanya Nini bagi naik ke mana? Nini pergi ke Tokyo, Mama. Ada pertukaran pelajar 4 tahun. Tapi, kenapa tak call Mama? Lah, Nini kan sibuk. Kat sana banyak sangat program Mama. Walaupun untuk sekali? Kan Mama tak sihat. Nini tak naklah ganggu Mama dia. Nini tak rindu pada Mama? Rindu sangat kat Mama. Rasa lama sangat masa kat sana. Nanti ini boleh ajar Mama bahasa Jepun tak? Nanti kalau kita sama-sama pergi Jepun, Nini janji Nini akan ajar Mama. Tapi sekarang tak boleh. Janji tau. Janji. Bagus. Nini boleh jadi pelakon yang terbaik. Nini memang betul-betul punya tegumuni. Mula-mula. Memanglah pelakon jadi orang kaya. Mus. Lala sekali, betul-betul jadi orang kaya. Mus, kau jaga mulut kau sikit. Abang Ran bawa dia ke sini untuk tolong keluarga kita. Kau tak kasihan pada Mama? Mus suka apa, Abang? Mus cuma nak ingatkan dia saja. Beraja di mata, bersukan di hati. Nanti siapa yang susah? Apa tu? Beraja di mata, bersukan di hati. Bukan hati kau, patah kau, eh? Mus, kau ni cukup-cukup boleh tak? Dulu dah selalu gaduh tukumu ni, sekarang nak gaduh dengan Aspana ni pula. Kau ni abang kau hancar lah. Yelah, Mus minta maaf. Nini sabar eh. Tengku Mus tu memang macam tu. Tapi carilah hati dia baik kot. Baiklah. Abang, Datuk macam Abang Mus juga ke? Ada dah sikit. Ya, takut sangat. Nini jangan risau, nanti... Mazran, Mus, Syafinas. Alamak. Apa yang korang gaduh-gaduhkan ni? Suara Nini dah berubah. Nini, ya?
Nini Mama harap Nini cepat besar ya. Kenapa Mama? Sebab nanti Mama suruh Papa hantar Nini pergi ambil lesen kereta. Pastikan pas tau. Nanti buat malu Mama pula. Bila dah pas, Mama suruh Papa belikan jeep untuk Nini. Sama macam ni dah. Syafina tak dapat jeep pun. Kan Abang Mazran dah bagi. Abang Mazran terdekut. Dia kena simpan. Mazran, bagus. Ikut betul Mama. Isteri dia mana lain sangat. Bagus, bagus. Okay? Ayah ambil sebutan raya. Masuklah pakai air.
Kita buat sekarang. Sebenarnya IC, purse dengan kad ATM Murni sampai